impact dalam H Live dan Aswad. Yep. Orang kata tak kisahlah selebriti ke, orang biasa ke, kalau bercinta mesti nak ke jenjang pelamin kan? Betul. You dah ada plan? For now tak ada lagi, nak macam mana calon pun tak ada. Tak payah doakan lah kan? InsyaAllah ada lah. Macam Hafiz Adam dan juga Zara Zia. Betul. Dah nak kahwin. Dah nak kahwin. Tapi dia lah merahsiakan tarikh perkahwinan. Lepas tu Sherry Ibrahim pun dah ada boyfriend baru, nak kahwin. You tak rasa left out ke? Tak, I muda lagi. Okay. Jangan tanya soalan macam tu lagi. Okay, anyway, jomlah kita dengar kisah percintaan diorang ni. Yeah. Okay, jom. Jom. Pasangan Hafiz Adam dan Zara Zia masih menjadi bualan peminat apabila ditanya tentang perkahwinan. Pasangan ini masih lagi tidak mempunyai tarikh tetap untuk melangsungkan perkahwinan dan meminta peminat mendoakan yang terbaik untuk mereka. Kita nak tanyalah mengenai kahwin ni korang bila? Last tanya macam, okay, insyaAllah, tak lama lagi tu bila? Kita sebenarnya, kita senang cakap macam ni lah. Kita tak nak cakap yes atau no. Sebab perancangan ada, tipu cakap tak ada. Perancangan kalau diikutkan daripada tahun lepas lagi dah ada. Sebab kalau ikutkan tahun lepas, kita plan tahun ni. Tapi mungkin jodoh belum tahun ni. Tapi kami ada surprise. InsyaAllah doakan yang terbaik. Ada, kami akan bagi tahu. Kita tak nak bagi tahu awal, nanti orang lagi tertunggu-tunggu. Benda tu nanti basi kan. So bila waktu yang dah dekat, kita baru akan umumkan. Anda berdua akan buat PC ke macam selebriti yang lain? Kadang-kadang dorang, sebab dua-dua kan artis juga, mungkin nak kena buat PC ke? Kalau ikutkan PC tu ke dalam plan kita orang, tak ada lah. Tapi bagi tahu kepada umum tu adalah perkara yang wajib. Pelakon jelita Sherry Ibrahim mengakui hatinya kini sedang berbunga ketika diajukan soalan tentang hubungan cinta. Sherry Ibrahim mengaku sedang menjalinkan hubungan dengan seseorang istimewa, namun kali ini bukan dari kalangan selebriti. Kita tahu ada berita gembira kan, hati orang sebelah ni sedang berbunga, so perkongsian sikitlah. Rasa memang daripada dulu memang Sherry jarang kongsi benda-benda personal kan. I always keep it that way, selagi benda tu belum orang kata belum sah, I belum jadi seorang isteri. I think it's better I keep it low profile. Like Sherry sedang seeing someone special right now? Yes, I'm seeing someone now and doakan terbaik untuk Sherry. Yeay, kita doakan terbaik untuk Sherry. Dan berita gembiranya mungkin insyaAllah akan melangsungkan pada tahun depan, kita doakan. InsyaAllah kalau ada rezeki, sebab sekarang ni Sherry tengah berusaha keras untuk mengumpul duit apa semua. Memang orang kata jalankan sahaja apa semua. But I don't think it's that easy because I think daripada segi financial kena cukup. Jadi sebab tu Sherry sangat-sangat sibuk dengan usaha segala-galanya yang boleh untuk Sherry dan juga family.